mana-mana. Ish, makan apa? Makan tak ajak. Wajar. Hello semua, apa khabar? Selamat malam. Okay. Alright, so diharapkan tuan-tuan dan puan-puan semua berada dalam keadaan sehat sejahtera. Alright, so basically kalau siapa-siapa yang apa nama tu tengok channel YouTube kan, so basically channel YouTube akulah kan, kebanyakannya penuh dengan video apa nama tu Resident Evil kan, Resident Evil 7, Biohazard. So basically apa yang aku cuba buat adalah untuk menghabiskan game tu lah kan. Dah beli RM200 tak habis main. Rugi lah kan. So basically dah habis. Kalau tengok yang the last one tu, the story mode tu, so Jack, bapak dia dah mati, then mak dia pun dah meninggal. Dan apa nama, Nenek tu sebenarnya nenek tu yang jahat lah. Nenek tu lah, apa nama, Evelyn kan. Watak apa nama tu, watak jahat lah kan, dalam Resident Evil 7 tu kan. Alright, so basically dia ada extra pula. So ada dua cerita yang tak aku tak record lagi. Ada satu, yang satu tu dah habis, yang extra tu. Satu lagi yang cerita pasal Lucas tu, yang baru ni, baru habis ni kan, dia pendek je. So basically aku kena defeat Lucas tapi pakai different character lah. And so aku pakai apa nama tu, siapa nama dia, aku pakai Chris Redfield kan. Alright. So kalau dalam Resident Evil ni, Chris Redfield ni memang selalu disebut-sebut lah kan, dinyatakan. Alright. So basically lagi satu cerita tu, The End of Zoe. So The End of Zoe tu mungkin aku akan cuba complete lah, and within this week ataupun next week lah. Aku rasa next week tu kan, sebab mungkin korang dah boring kan tengok apa Resident Evil ni. So kalau korang dah boring, so kita try game lain lah kan, supaya tak jemu kan. Right, so dia lain kan daripada orang yang main tu. Kalau orang yang main tu memang dia seronok kan. So dia kena apa nama tu, continuously apa nama tu, play the game lah kan, supaya momentum tu tak hilang, momentum untuk menghabiskan ataupun apa tu, mengetahui terbiasa yang apabila kita main lama kan, kita dah biasa dengan keadaan tu kan. Nah, itulah kita tak nak hilang kebiasaan tu. So bila kalau kita dah stop lama tu, nanti kebiasaan tu hilang kan. Alright, so itulah ceritanya serbu sedikit. Alright, so basically dekat PlayStation Store, you all tengok dia ada apa nama ni, game baru ke, game baru, game lama yang diberi secara percuma kepada apa nama tu, subscriber PSN, dia boleh dapat apa game ni secara percuma lah, boleh download secara percuma. Alright, so ni game lama. So basically kalau kenal apa-apa ni, Ahmar Yusof, dia pernah main game ni lah, banyak video-video dia main game ni kan. Dululah masa dia main PS4 kan, tapi sekarang dia banyak main game PC. Alright. Okay, so tanpa melengahkan masa lagi, mari kita cuba main game ni kan. So kita nak main online ke offline ni, aku tak pasti sangat ni kan. So kita main offline dulu, kita tengok dulu apa maksud offline ni kan. System login new game.
adjust brightness, adjust slider until the man is visible and the beast is visible. Invisible. 5 aku kan. Okay. Confirm. Okay. Camera normal lah kan. Kalau tak normal susah pula kan, sebab aku orang normal kan. Auto target switch on. Auto target on tenang sikit kan. Camera auto adjust on. Alright, controller vibration. Wow, kuatnya 5 dah lah, habis bateri cepat kan. Kalau kuat sangat. Okay, next. Oh yeah. Oh yeah. Okay, reply. Well, you've come to the right place. Yes. Yharnam is the home of blood ministration. Oh. You need only unravel its mystery. Tak tahu. But there's an outsider like yourself to begin. Okay. With a bit of Yharnam blood of your own. Alright. But first, you'll need a contract. Contract. Kontrak ni dalam perniagaan je, bro. Right. Enter name. Enter name. Enter name. Cucu-cucu. Alright. Aku malas kalau bubung betul-betul kan. Nanti aku main sekejap je, tak habis pun. Dan okay, gender male, age aku tua, mature lah. Origin, alamak apa ni, lone survivor of lost hamlet. Tabu Syaihud. Professional Selihuti or Akhirim. Alamak, ada lain-lain pula ni kan. Ordinary, happy, upbringing. Boleh lah aku lah ni kan, belasah je lah. Appearance. Haa, apa benda ni? No. Scale adjustment. Scale benda ni. Alamak, ini macam Dragon Quest. Kan? Apa? Master Quest je ni kan? Alah. Oi. Warna apa kita? Ni eh? Warna ni warna coklat kan? Hei, kita warna coklat. Okay, so kita tukar colour ni lah kan? Colour coklat. Mana colour coklat? Coklat sangat. Okay. Macam ni lah tu. Okay. Skin color. Oh, ni detail. Tak yalah. Face detail. Alah, macam-macam lah. Features, young age. Face shape. Wah, aku nak tukar rambut je. Rambut dia apa ni? Warna merah. Aku tak suka rambut ni. Haa, ok. Tukar rambut lain sikit. Rambut ni lah perempuan.
Rambut lelaki. Tak ada rambut lelaki ke? Tak ada rambut. Macam inilah. Kan? Korporat sikit kan? Rambut korporat. Rambut. Rambut K-pop. Rambut K-pop. Rambut K-pop. Boleh lah. Kan? Color. Color. Alah, apa ni? Alah. Kecil lah. Alah, pink terus. And purple, purple. Ha, ambil kau. Ha, purple bro. Okay. Dan bro, biarlah hitam. Biar. Tak nak lah. Mana gotis? Gotis. Gotis tak ada. Ini misai. Enggak ada sangat. Okay ni lah. Oh, gotis kan. Mas sikit. Ha, ni lah. Okay. Alright. Eyelashes. Eyelashes. Mata aku macam ni. Bro. Ui. Okay, okay. Okay. Okay, okay. Okay, ni lah. Okay dah. And okay. And sampai besok tak habis buat benda ni. Pupil. Pupil pun ada ke pupil? Size of pupil. Ini standard je lah. Color. Huh. Hijau. Tak nak hijau. Purple ni purple. Baru sama dengan rambut. Kan? Sebenarnya aku alien bro. Alah kiri kanan pula. Aduh hai. Bila tu kata. Ragut lah. Tattoo, tattoo. Tattoo. Baby. Nak buat apa tadi? Oh, glass. Spray mata. Oh. Oh. Macam mata belalang tempur. Hitam. Sekejap lah. Ambil kalau ni. Ni gaya sikit kan. Okay. Kecil sangat. Color of glass. Hitam lah. Okay. Dah. Load favorite. Save to favorite. Okay.
default. Apa dia pakai baju macam ni? Aduhai. Macam Superman tak cukup kain ni. Okay. Dah siap. No. Finish. Yes. Finalize. A knife flattened in poison. So, game ni aku rasa macam game apa nama tu? Devil May Cry kan. So siapa-siapa yang pernah main Devil May Cry kan, so dia macam ni kan, lebih kurang kan, jalan-jalan pukul orang kan. Macam God of War kan. So lebih kurang kan. Sebab aku dah tengok juga kan, Amar Yusof main benda ni. All signs. Okay. Now let's begin the transfusion. Macam Pirate of Caribbean ni. Whatever happens, you may think it all a mere bad dream. Okay, pasal apa aku? Kenapa tak orang lain kan? Elah. Apa yang kelakar eh? Kerja tak siap, gelak lah. Cepat lah, aku nak main ni. Drama sangat ni. Oh. Ui, apa tu? Ayo. Panjang ni kuku. Tembak. Terbang. Terbakar. Ha. Siapa terbakar? Baru keluar dah terbakar. Anak siapa ni? Anak siapa? Banyak pula anak orang. Oi. Tumbuk. Tush. Bako. You found yourself a hunter. Huh? Hunter? Tak boleh tukar baju ke? Okay. Macam Assassin 3. Tak buat apa. Macam. Okay. Aku si besar sangat ni. Seek pale blood to transcend the hunt. Okay. Wonder. Alright. Sebaik tak panjang kan. Cara si River kan, dia tulis macam-macam kan. Isi korang boring kan bila aku baca. So maksud aku, bila aku baca tu, korang tak payah nak baca kan. Tapi aku baca pun sikit-sikit je. Open. That's not open on this side. Okay. Sini. Oh. Kaya kat pintu, berat pintu ni. Kalau orang nak curi ni, susah ni. Nak masuk pecah rumah ni kan. Berat gila pintu ni. Ni. What's that? Water. View notes. Oh. Budak-budak ni bagi nota. Attack right hand weapon. R1. Okay. Ni tu je. Alah. Attack siapa? Tengok. Ui. Pakai tangan ni. Karate. Patah.
What? What? Relati bro, ha ni. Apa ni? Lock on. All this target are 3. Okay. Mana target? Mana target? Tak ada target. Allah. Okay. 2 je. Thank you. Thank you for your notes. Toyol. Toyol bawa notes bro. Aha, aha bunyi tu. Aha. Oi, apa tu? Werewolf, werewolf. Tak ada weapon ni. Alah. Mana, mana, mana. Ish, makan apa tu? Makan tak ajak. Wajak. Oh. Oh. Hai bagi ha. Cik, konon ada item kan yang tak ada. Oh. Oh. Ui ganas ni. Mati.